Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera rakyat Malaysia yang saya hormati sekalian. Mungkin tidak terlewat untuk mengucapkan tahniah kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim atas pelantikan beliau sebagai PM yang ke-10. Tahniah sekali lagi. Saya tertarik dengan kempen Datuk Seri Anwar tempoh hari berhubung dengan pencen yang diterima oleh veteran tentera. Malah Datuk Seri Anwar Ibrahim sempat bergurau dengan anggota tentera, ya, pesara tentera. Beliau bertanyakan, berapa tahun kau berkhidmat dalam tentera? Anggota tentera dengan bangga, dengan megahnya, saya berkhidmat 21 tahun Datuk Seri. Oh, ada yang lain pula, saya berkhidmat 25 tahun Datuk Seri, demi Ibu Pertiwi menyabung nyawa. Datuk Seri tanya lagi, berapa pencen kamu terima? Anggota tentu cakap, 500 Datuk Seri. Tuan-tuan dan puan-puan, berkhidmat 25 tahun, pencen RM500. Sedih tak? Kesian tak tuan-tuan dan puan-puan? Menyabung nyawa, tidur dalam hutan, berkawan dengan babi hutan, kutu babi, pacat lintah, ya, tu tak tahu lagi bila nyawa nak tergadai dengan booby trapnya, jerangkap samanya. Tuan-tuan dan puan-puan, pencen RM500, walhal allowance parking ahli parlimen tak payah sebut lah, ya, allowance pemandu ahli parlimen, Allahu Akbar, tak terlintas ke di pemikiran menteri-menteri pertahanan yang sebelum ini, ya, pencen RM500 dalam keadaan ekonomi yang sebegini rupa. Allah, kesian lah, ya. Saya terpanggil lah untuk menasihati menteri pertahanan yang nak dilantik. Fikirkanlah, bukan fikir, usahakanlah. Kalau PM dah ambil maklum, PM dah boleh buat lawak lagi, itu serius, sebab PM prihatin. Datuk Seri Anwar Ibrahim prihatin tentang kesengsaraan yang dialami oleh pesara tentera. So, Menteri Pertahanan, ya, usahakanlah sebaik mungkin. Kita tak nak dengar lagi alasan kalau kita naikkan pencen pesara tentera, veteran tentera, ia akan melibatkan ratusan ribu pakimat awam yang lain. Hello! Pakimat awam dengan tentera, these are two different kinds of animal. Pakimat awam berkhidmat masuk umur 18 tahun, bersara umur 60 tahun, confirm. Kalau tak dibuang kerja, anggota tentera menyabung nyawa, berkhidmat demi negara, cuti tak ada. Kalau cuti pun boleh dipanggil pada bila-bila masa. Latihan demi latihan, ujian kesihatan setiap tahun dibuat, tak sihat dibuang kerja. Bukan sebagai satu privilege. Berbeza Menteri Pertahanan, berbeza tentera dengan perkhidmatan awam lain, berbeza. Ya, kami di kalangan yang terpilih, sihat tubuh badan, berkhidmat. So, jangan bagi alasan, oh, kalau naik veteran tentera punya pencen melibatkan perkhidmat awam. Janganlah. Itu alasan yang tak boleh diterima sama sekali. These people, the veteran, they have served the nation. Mengadai nyawa, dah beribu meninggal, terkorban. Yang kudung kaki berapa ramai, yang buta mata, kudung tangan berapa ramai. Cuba tengok rekod. So, bukalah hati dan minda Menteri Pertahanan. Kalau Datuk Seri Anwar Ibrahim prihatin, ambil maklum, wajib atas kamu usahakan sesuatu sebaik mungkin demi veteran yang telah mengadai nyawa, menyabung nyawa demi Ibu Pertiwi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.